Mana nak pergi tu? Seorang lelaki sempat merakam kelibat seekor buaya yang dikatakan muncul di dalam longkang berhampiran tempat diperniaga. Tidak pasti dari mana datangnya haiwan reptilia tersebut, namun ramai turut tidak sangka dengan penemuan berkenaan. Mana nak pergi tu? Wai, buaya. Tengah-tengah mereka gua lalu. Mana nak pergi tu? Wai, buaya. Tengah-tengah mereka gua lalu.